Industri pekerjaan negara perlu diisi anak tempatan dan tidak bergantung kepada tenaga kerja asing. Hasrat itu sekali lagi ditegaskan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan kali ini ia disuarakan dalam sesi dialog bersama lebih 500 penggiat industri TVET. Beliau juga mahu rakyat Malaysia berani mempelajari sesuatu perkara yang baru, seterusnya memahirkan diri dalam bidang yang dapat memberi manfaat kepada diri dan juga negara. Tun Dr. Mahathir turut mengingatkan agar rakyat negara ini berani dan kreatif dalam mencipta sesuatu yang baru dan dapat digunakan pihak lain. Saya percaya kita semua boleh buat. Apa juga yang dibuat oleh orang lain, kita boleh buat. Soalnya kita nak ataupun tidak. Kalau kita nak, kita boleh dapat ilmu, kebakaran dan sebagainya. Akhirnya kita boleh buat apa yang kita tak buat. Tetapi kalau kita tak nak kerja, orang lain datang, orang lainlah yang dapat manfaat. Saya yakin orang Malaysia mempunyai kebolehan yang tidak kurang daripada bangsa-bangsa lain. Persidangan TVET 2019 disertai tenaga pengajar institusi latihan kemahiran awam dan swasta, pensyarah akademik dan pihak industri. Ia menjadi platform kepada pembuat dasar untuk mendapatkan input daripada industri dan agensi TVET bagi membangunkan rancangan Malaysia ke-12, mencetuskan kesediaan dalam kalangan pihak berkepentingan mengenai revolusi industri 4.0.